Guys, ni adalah menu yang disediakan oleh Amari sepanjang Christmas. Ini ayam pun. Ada pizza. Pizza banyak. Banyak jenis pizza. Ini. Ini bahagian dessert pula. Cantik dia punya decoration. Ini kek. Ini apa ni? Roti ya. Okey. Cantiknya kek dia. Ini apa ni? Turkey lagi kot. Bi, sedap Bi? Macam biasalah sedap. Sedap eh? Makan apa eh? Lauk apa ni? Ikan lamb. Sayur. Ni first round, nanti next round ambil grill juga. Okey. Makan, makan. Lamb. Mana lamb? Oh, tu lamb. Stew. Stew lamb. Kaika. Oh.